nada. Ah, quase. Já estou puxando a raga. Estou lá, não vai dar nada. Tengah di sini nak. Ah, si buat tak? Ayam Helen ada tengok kat sini kan? Ada tengok sia, ayam Helen. Siapa sia, sia. Ini ada anak kedai kasut tu kau ingat tak? Ayam. Situ asaku situ tu. Baiklah. Lalu je kita dua seingat dengan parking. Ini. Hai, terbang. Bye. Terbang seloy ke lah. Kita ngalam tak? Tak boleh ke belakang? Tak boleh. Bye, bye. Terus ya. Gantung situ. Takkan macam tu. Kita angkat lagi. Gantung dia. Boleh kuncinya nak? Ah, boleh lock lagi. Boleh lock. Baiklah.